Assalamualaikum, hi guys. Video kali ini kita akan masuk bahagian reactions of alkenes. The learning outcomes of this video, kita akan belajar tentang addition reaction of alkenes. Ada beberapa reactions yang awak perlu tahu. Kita ada 5 yang paling utama. And then after that, you are going to learn the new rule, iaitu Markov-Snikov's rule. And after that, kita akan gunakan Markov-Snikov's rule ini untuk predict the major and minor product. Dan juga kita ada belajar tentang anti-Markov-Snikov's rule juga by the end of this video. So let's focus one by one. So for alkenes dia very reactive because ada carbon-carbon double bond sebagai functional group. Kalau lihat untuk carbon-carbon double bond C double bond C, first line adalah sigma bond dan second line adalah pi bond. So double bond area dekat sini is very high density of electron. Jadi double bond akan sentiasa jadi nucleophilic site. So double bond ini kerana dia banyak elektron, dia akan menyerang electrophile. So apabila reaction untuk alkene akan menyerang electrophile, di mana serangan itu akan bermula daripada double bond kepada electrophile. So electrophile biasanya E+. And then di sini double bond dia akan break. So sebenarnya kita specifically akan break the pi bond between carbon-carbon double bond. So pi bond ini kita break dan kita akan tambah 2 new single bonds. And hanya satu sahaja produk yang akan terhasil by the end of this reaction, dan produk ini biasanya kita akan dapat dalam bentuk saturated organic compound. Seterusnya kita masuk bahagian Markov-Snikov's rule. Untuk Markov-Snikov's rule, kebiasaannya dia akan digunakan untuk reaction of alkene. So what is the definition for Markov-Snikov's rule? The definition of it is in the addition of HX. HX ni adalah halogen halides to unsymmetrical alkene. The H atom bonds to the carbon with greater number of H atom. So contoh saya ada unsymmetrical alkene here. This is my first carbon and second carbon. Kalau lihat dekat first carbon saya ada CH3 dan juga H. And for the second carbon saya ada 2 H. So if you realize here, kita ada carbon 2 which is more hydrogen atoms bonded to it. So kalau saya ada HX, H ini akan masuk dekat bahagian carbon number 2. Sebab carbon number 2 ada banyak presence of hydrogen. So dia akan berkumpul setempat. So itulah macam mana kita apply Markov-Snikov's rule. Dia adalah rule yang kita guna untuk determine major product dalam addition reaction of alkenes. Next, as I mentioned before, untuk tentukan reaction for alkenes, biasanya kita akan depends on type of reaction. TOR. I hope you still remember about term yang saya ajar ni. So type of reaction untuk satu class of compound hanya ada satu sahaja. Untuk alkenes, it's going to be always electrophilic addition. And then kita ada 5 reactions of alkenes yang awak perlu tahu. First one adalah hydrogen in presence of catalyst. The second one saya split kepada halogenation untuk inert solvent dan juga in aqueous solution, water. And then the third one, kita ada hydrohalogenation of alkene. The first one, kita ada hydrogen halide dan kita follow Markov-Snikov's rule. Lagi satu, kita ada hydrogen bromide sahaja in presence of peroxide. Kita follow anti-Markov-Snikov's rule. Dan last one, kita ada acid catalyst hydration. So let's go one by one. Apabila awak ada alkene, kawasan reaction berlaku adalah di bahagian nucleophilic site, iaitu double bond. So kita hanya lihat kepada double bond sahaja. Jangan tengok tempat lain sebab reaction hanya akan berlaku dekat bahagian functional group. So our functional group in alkene is carbon-carbon double bond. Let's say saya ada this reaction. Saya akan tulis chemical equation dia. Apabila awak ada hydrogen in presence of catalyst, saya akan tulis alkene saya plus H2 produce PT dekat atas, iaitu kita punya catalyst, dan heat dekat bawah.
So reagents, cara nak tulis adalah H2 with PT. PT boleh digantikan dengan nickel, palladium. So apa yang terjadi dekat sini, kita akan buat proses hydrogenation. Hydrogenation bermaksud you break the pi bond here and you add 2 hydrogen atoms. So fokus kepada bahagian yang ada double bond. So let's say ini carbon yang ada double bond. Kalau saya bagi nombor first, second and third, so saya akan break the double bond between carbon 1 and 2. Saya akan dapat structure saya dalam bentuk single bond, ada 2 extra for each carbon. So saya draw all of them original, cuma dengan single bond. So copy je balik structure awak. And then after that, dekat carbon 1 and 2 saya tambah 1 single bonds each of them, and then dia bonded kepada hydrogen atoms. So inilah produk yang terhasil apabila awak dapat hydrogenation. Daripada alkene, ini alkene, awak dapat alkane. Okay? Daripada double bond ada, dia dah tak ada double bond. So itu proses hydrogenation. Let's go for the second one. We have halogenation. Halogenation ada 2. Yang pertama inert solvent, yang kedua adalah in water. Kita fokus for inert solvent first. So reaction kita akan ada alkene reacts dengan halogen. Halogen boleh jadi Cl2 ataupun Br2, dan kita perlukan inert solvent. Inert solvent ada beberapa pilihan. Awak ada CH2, Cl2, CCl4 dan juga benzin, ataupun awak juga boleh gunakan toluene. So ini adalah inert solvent pilihan yang awak boleh guna. So ini cara kita tulis chemical equation. So from alkene, apa yang kita ada, kita akan fokus ke bahagian yang double bond. So ini double bond saya antara carbon 1 and 2. Saya akan break the pi bond. So bond dekat sini saya break. Saya akan copy balik structure saya, di mana saya ada C single bond, and then copy balik structure untuk atom-atom yang lain. Tak perlu tukar apa-apa, cuma dia just perlu single bond sahaja. And dekat sini awak akan tambah 2 lagi bond, satu sini, satu sini. So each carbon mesti ada 4 bond. And then 2 ini dia akan attach kepada satu X atom. Kalau X yang awak guna adalah Br, maknanya Br2 kat sini, 2 Br. Sini 1 Br, sini 1. So untuk case sekarang saya guna X sahaja secara general. So I'm going to put X yang pertama, X yang kedua. So that's all for the product happen for halogenation when halogen in inert solvent. So di sini kita akan hasilkan vicinal dihalide. So apa maksud vicinal ni? Dia bersebelahan. Okay, iaitu awak punya halogen bersebelahan antara satu sama lain. Next kita go for halogenation in water. Nama reaction ni adalah halohydration. So nama reaction berbeza tau untuk each reaction. So untuk this case ia adalah halohydration. So awak ada alkene. Alkene awak double bond dekat sini, kita fokus kepada double bond. So carbon number 1, number 2, number 3. So carbon number 1 and 2 ada double bond, dia akan break the pi bond. Dan halogen yang awak biasa guna, contohnya awak guna Cl ataupun Br2, dan mesti dalam presence of water. So water dekat atas anak panah. So ini cara tulis chemical equation. So you break the double bond. So saya copy balik semua structure saya, masih sama kecuali dia mesti dalam bentuk single bonds. And then awak akan teruskan dengan tambah 2 single bonds. And single bonds ini satu kepada X, satu kepada OH. Cuma macam mana kita nak tahu? Awak kena faham kita akan follow Markovnikov's rule di sini. So how we want to apply Markovnikov's rule here? Okay, when you break the pi bond here, you will add halogen atom dan juga OH group. So OH group akan berada di more substituted carbon. X akan berada dekat bahagian less substituted carbon. Maksud substituted carbon ni, carbon yang ada banyak alkyl group, dia akan jadi more substituted. So let's say fokus carbon kita adalah carbon 1 and 2. Carbon 1 dia hanya ada hidrogen sahaja.
However, carbon 2 dia ada CH3 dan hydrogen. So, siapa more substituted? More substituted adalah carbon 2. So, di sinilah OH akan attach. So, saya akan tambah OH dekat bahagian carbon 2. And then, untuk carbon 1, dia akan attach kepada X. Okay. So, inilah awak punya nama produk yang kita panggil sebagai halohydrin. Okay. So, itu adalah untuk halogen in water. Follow Markovnikov's rule. Next, saya ada the third one, hydrogen halides. So, hydrogen halides ni maksudnya kita buat reaction hydrohalogenation, where we are still focusing on the double bond. So, double bond kat sini, label numbering carbon awak, kena label, senang nak nampak. And then we are going to use hydrogen halide, either HCl or HBr. So, kita plus dekat depan ni. Atas dengan bawah nak panah, tak ada apa-apa. Kosong je. And then kat sini masih lagi follow Markovnikov's rule, where we are going to add H atom and X atom. So, X atom akan berada dekat carbon more substituted. H akan berada dekat less substituted. Less substituted carbon ni maksudnya carbon yang ada banyak hydrogen. So, yang banyak hydrogen adalah carbon 1. So, hydrogen akan attach kat sini. First carbon. So, saya copy balik structure saya without double bond. So, I have this one. Okay, awak boleh nampak ya dengan jelas kalau awak copy slowly. And then, saya ada single bond extra apabila dah break pi bond. Untuk first carbon, dia akan attach kepada hydrogen. So, here, hydrogen akan berkumpul dekat tempat yang sama, iaitu less substituted carbon, carbon 1. And then, untuk carbon 2, kita akan ambil attach kepada X. So, HX ni datang daripada hydrogen halide. So, you got your product which is haloalkane. So, ini kita panggil sebagai haloalkane. Dalam alkane ada halogen. Next, masih lagi reaction yang sama, hydrohalogenation. Cuma, kita hanya gunakan reagent hydrogen bromide in peroxide. So, peroxide ni boleh jadi ROOR, iaitu R ni alkyl group ataupun hydrogen. Contoh H2O2 ataupun CH3OOCH3. H2O2 ni juga awak boleh open the structure kalau awak nak tulis dalam bentuk HOOH. Tak ada masalah, sama je. Okay, so ini namanya hydrogen peroxide sebab kita ada hydrogen. So, when we want to write the chemical equation, tambah sahaja HBr, cuma kena letak peroxide dekat atas anak panah. So, ini cara tulis chemical equation. After that, untuk buat reaction ni, masih lagi fokus kepada double bond. This is the first, second and third. And then, apa yang awak akan buat? Awak akan break the pi bond. So, pi bond will be broken here. So, yang tinggal semuanya adalah single bond. So, lukis balik structure awak yang ada single bond. And then, after that, awak akan ada 2 extra bond yang baru untuk each first and second carbon. Okay, so saya labeling nombor kat situ. And then, dekat sini, kerana presence of peroxide, peroxide akan menyebabkan reaction ini menggunakan anti-Markovnikov's rule. So, maknanya awak akan reverse. Kalau Markovnikov's rule, hydrogen akan pergi dekat carbon yang banyak hydrogen. Cuma sekarang, hydrogen akan pergi dekat tempat yang carbon kurang hydrogen. So, yang kurang hydrogen adalah carbon 2. So, hydrogen akan attach kepada carbon 2. So, here is hydrogen. And then, satu lagi atom adalah X. X akan pergi dekat carbon yang banyak hydrogen. Ini adalah anti-Markovnikov's rule. Dan produk dia masih lagi sama, awak hasilkan haloalkane. Okay, kita ada last one, last reaction iaitu acid catalyst hydration. Acid catalyst hydration ni adalah reverse reaction untuk dehydration of alcohol. Di mana dehydration of alcohol kita buang water, kita eliminate water. Tapi sekarang kita tambah balik water. So, kita punya reactant adalah alkene, masih fokus kepada double bond. So, we have first
second and third carbon. After that, we are going to break the pi bond menggunakan reagent acidified water. So, bila nak tulis reagent dalam bentuk equation, kena tulis plus H2O. Atas anak panah kena ada H2SO4 sebagai catalyst. And then, when you do the reaction, you are going to break the pi bond here antara carbon 1 and 2. So, bila awak dah break the pi bond, yang akan tambah adalah H and OH. Cuma kita akan follow Markov-Nikov's rule. Hidrogen akan tambah dekat carbon yang banyak hidrogen, iaitu carbon pertama. So, yang satu lagi carbon kedua akan ambil OH. So, my product will be alcohol. So, saya akan lukis structure saya. So, we have 3 carbon. And then, here is CH3. And then, awak ada H kat sini. Copy je macam original, cuma tanpa double bond. So, first carbon here, dia akan jadi attach kepada H atom. And then, untuk second carbon, dia akan attach kepada OH. Saya terbalikkan. Tak ada masalah. Cuma dia kena bonded kepada O. Jangan H. Jangan tengah-tengah. So, awak akan dapat alkohol sebagai awak punya produk. So, sebab tu nama reaction ni hydration. Kita tambah water. So, I believe that's it for our video today. I hope you can manage to answer the tutorial questions based on 5 chemical reactions of alkene. Ingat, kita fokus kepada double bond. Dekat situ reaction yang berlaku, sila bagi numbering kepada carbon-carbon double bond awak supaya senang awak nak nampak. And then, all the best with the questions. That's it from me. I will see you in the next video. Bye!